Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada pelajar-pelajar sekalian. Selamat datang ke kelas matematik tambahan tingkatan 5. Sila tuliskan nama anda untuk cikgu ambil kehadiran kelas petang ini. Apa khabar anda semua? Harap semua berada dalam keadaan sehat dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada petang ini. Kita akan belajar Matematik Tambahan Tingkatan 5 Bab 3 Pengamiran hari ini. Kelas ini akan berlangsung lebih kurang satu jam. Sebelum kita teruskan kelas kita, ingin cikgu ingatkan semua pelajar bahawa anda perlu beri respons atau kemukakan kemuskilan anda supaya cikgu dapat membantu pembelajaran anda dengan lebih baik. Saya percaya semua yang hadir kelas pada petang ini adalah merupakan pelajar-pelajar cemerlang. Dan mari kita tunjukkan semangat ingin belajar yang terbaik. Sila fokus pada isi pembelajaran. Yang akan disampaikan Semoga kelas kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya kepada para pelajar. Hasil kerja anda perlu hantar kepada cikgu melalui Telegram untuk disemak. Link Telegram ada dalam description video ini. Tanpa membuang masa lagi, kita teruskan kelas kita pada petang ini. Okay, topik kita hari ini adalah tiga kepuluhan tiga kamera tentu ya. Okay, kita akan belajar kamera tentu. Masih kita dalam kamera tentu. Okay, sebelum kita uh, masuk ke pembelajaran hari ini, okay, saya nak buat sedikit ulang kaji apa yang anda buat uh, belajar sebelum ini. Cari nilai bagi Uh, pengamiran uh, dari 1 hingga 4 Untuk ungkapan 2 per X kuasa 2 DX Okay, uh, untuk ini dapat tak? Oh, saya tidak nampak siapa yang ada tulis nama di sana ya Sila tuliskan nama anda Untuk cikgu ambil kehadiran kelas petang ini Okay, untuk ini Hmm uh -huh. Uh, kalau anda tidak dapat buat, okay, ataupun masih uh, sudah lupakan, okay, mari kita buatnya. Ini soalan pertama. Okay, ini adalah apa yang kita belajar pada kelas sebelum hari ini. Okay, apa maksud dia? Macam mana? Boleh buat tak? Okay, kalau ini, del 1 hingga 4, ini kita boleh tulis dia 2x kuasa negatif 2 dx. Ya? Kerana ini adalah kuasa di bawah kan? Kalau dia di bawah, dia boleh dinaikkan ha, di atas menjadi X kuasa negatif 2. Okey, selepas itu baru kita kamilkan. Okey, kalau kita kamilkan, okay, kita akan dapat 2 X negatif 2 tambah 1 ya. Kemudian bahagi negatif 2 tambah 1 kuasa negatif. Eh bukan kuasa ya. Uh, nanti kita akan gantikan nilai satu dan empat kemudian. Okay selepas so ini dapat jawapan? Ya hi Felix, hi Ili Zulani Okay so dari sini kita akan dapat dua x kuasa negatif satu kan bahagi dengan negatif satu. Ini yang kita belajar pada kelas sebelum hari ini. Okey. Kemudian, hmm, cikgu jadikan dia du, negatif dua kan? Sebab dua bahagi negatif satu. Okey, di sini ya. Kalau uh, nombor dengan nombor, dua bahagi negatif satu, kita dapat negatif dua kan? Kemudian, ini adalah X kuasa negatif satu. Okey, satu empat. Okay, continue. Uh, negatif empat na. saya eh, sorry neg, uh, x kuasa negatif satu saya boleh hmm, ubah bentuk dia macam ini. Then baru kita ganti nilai. So kalau saya ganti nilai uh, kita ganti dari atas lah. Kita ganti dengan empat dulu, kemudian tolak dengan gantian uh, x dengan satu. Okay, so daripada sini kita boleh Hmm, tekan kalkulator saja. Ha, nah, selepas tekan kalkulator, apa jawapan anda? Hi, Tadius. Hmm, Tadius kan nama? <laughs> okay, so kita akan dapat tiga per dua. Jawapan sama tak dengan cikgu? Adakah anda bersedia untuk pembelajaran hari ini? Okay, ini adalah soalan yang kedua. Okay, so far saya tidak terima jawapan anda ya Untuk kelas yang sebelum ini ha, Sila ha, hantar jawapan dengan cikgu ya Cikgu masih tunggu jawapan anda Sebab cikgu nak semak jawapan anda Okay, untuk soalan yang kedua Ini masih ulang kaji ya Kita masih ulang kaji Apa yang kita ha, telah belajar pada minggu eh, pada kelas yang sebelum ini Okay, untuk ini cari nilai bagi 1 hingga 5 2X kuasa 2 tambah 3X DX. So, untuk ini, apa yang kita boleh buat? Kita terus boleh buat um, Boleh buat tak? Anda sudah belajar pada uh, kelas sebelum ini kan? So, cikgu percaya anda mesti boleh buat. So, uh, siapkan kerja anda dan hantar kepada cikgu. Okay. Yang ini uh, cikgu boleh kamilkan. So dia akan jadi 2X kuasa 2 tambah 1 per 2 tambah 1 kita dapat 3. Tambah dengan 3 kan? X itu adalah kuasa 2 sebab di sini dia adalah kuasa 1. So dia akan jadi kuasa 2 per 2 di sini dari 1 hingga 5. Okey, so kita akan dapat 2 per 3 x kuasa 3 tambah dengan 3 per 2 x kuasa 2. Okey, sampai sini boleh faham tak? Masih ingat tak? Ha, ataupun sudah sudah uh, lupa ke? Okey, selepas itu baru kita gantikan nilai. Kita gantikan nilai 5 dulu ke dalam x yang ada. Iaitu 2 per 3, 5 kuasa 3 tambah dengan 3 per 2 5 kuasa 2. Okey, selepas kita gantikan nilai X sama dengan 5, kita tolak. Okey, 2 per 3, 1 kuasa 3. Cikgu hanya gantikan nilai X sahaja ya. Nah, ha, gantikan nilai X di sini. X ini dengan X ini. Mula-mula kita ganti dengan 5, kemudian kita ganti dengan 1. Okey, boleh faham ya? Nah, ha, sudah ingatkan apa yang kita belajar sebelum ini? Satu kuasa dua kan? Okey, selepas itu tekan saja kalkulator. Kita akan dapat dua uh, per lima. Ini lima kuasa tiga, satu dua lima ya. So, saya dapat dua uh, lima 25 sifar, dua ratus lima puluh per tiga. And then tambah dua puluh lima, tujuh puluh lima per dua. Okey, kemudian tolak uh, ataupun you tekan saja kalkulator uh, memang boleh buat sudah kan? So, sila beri respons kepada cikgu supaya cikgu tahu apa yang kamu uh, faham. Ha. Kalau tidak tulis jawapan di sini, ha, bolehlah anda hantar jawapan anda kepada cikgu dalam telegram. So, kita akan dapat 725. Ah, ha, tak apa ini, boleh tekan saja kalkulator ya. Nah, sudah tekan kalkulator. Apa jawapan kamu? Betul tak jawapan anda dengan Cikgu? Ini adalah ulang kaji apa yang kita belajar um, sebelum ini. Okay, kenapa ulang kaji ini penting? Kerana kita akan guna kemahiran ini untuk kelas hari ini. Okey, apa yang kita akan belajar sebenarnya hari ini? Nah, mari kita lihat. Kita akan belajar dua. Hari ini ada dua ya standard pembelajaran. Standard pembelajaran yang pertama menyiasat dan menerangkan perkaitan antara had bagi hasil tambah luas segi empat tepat dengan luas di bawah sebuah lengkung. Okey, kenapa pengamiran ini sangat penting? Okey, kalau dulu kita buat uh, luas, ha uh, masih ingat tak macam mana kita nak cari luas kalau untuk luas ini, katakan ini adalah panjang. Ini adalah lebar. Maka luas adalah panjang darab lebar. Kalau ini adalah jejari, okay, or radius, nah, maka luas dia adalah pi j kuasa 2, betul? Sebab semua ini adalah bentuk, bentuk yang seragam. Okay, kalau ini adalah segitiga, maka luasnya adalah setengah darab dengan tapak Darab dengan tinggi, betul? Okay, manakala ini dia adalah satu sektor kan Kalau ini adalah tita Maka kita boleh kata uh, dalam bab oh, Kamu rasa belajar kan? So you boleh dapatkan luas ha, Ada juga formula dia kan? Ha, kalau kita dulu kita belajar Berapa daripada 360 darjah Darab dengan pi j kuasa 2 Okey? Kita uh, belajar. Tetapi kalau kita lihat luas ini, L yang berwarna ini kan? Uh, macam mana kita nak cari luas dia? Dapat tak cari luas? Uh, inilah kenapa kita perlu belajar uh, pengamiran. Uh, pengamiran penting tahu. Kenapa penting? Kerana kita perlu belajar pengamiran untuk cari luas. Ha, uh, Of course, dia bukan cari luas saja lah. Selain daripada luas, dia ada kegunaan lain lah. Tapi kita hari ini, kita belajar satu saja. Kita cari luas. Boleh? Sampai sini boleh faham tak? Semua malu ya, tak berani nak uh, bagi komen kan? Uh, kalau tidak tidak uh, komen, uh, tidak bagi tahu kan, uh, maknalah cikgu tahu you belajar ke tidak ya. Okey, anda boleh tekan link ini. Okey. Link ini adalah apa yang ha, boleh ya Felix yes very good satu-satunya pelajar yang jawab saya. Okey ini adalah aktiviti penerokaan tiga dalam buku teks buku surat 93. Ha kalau anda klik ke dalam link ini apa yang kamu nampak? Ha, kamu akan nampak ini kan? Okey apakah aktiviti ini? Ha kita lihat ya di sini ya nampak tak? Hmm okey cikgu guna ini ya. Okey, nampak saya punya uh, pointer? So, kalau ini segi empat betul? Luas rantau di bawah lengkung sebenar. Di bawah lengkung. Ini adakah dia di bawah lengkung? Tidak kan? Ini adalah di atas dia. Uh, ada atas, ada bawah, ada. So, dia kata, dia bagi tahu kami bahawa luas rantau di bawah lengkung sebenar adalah 36 unit kuasa 2. Okay. Kalau hasil tambah luas segi empat tepat di bawah lengkung, luas segi empat ini adalah okay, enam kan? Sini ada enam unit. Tarap dengan sembilan, kita dapat lima puluh empat unit. Okay. Ini boleh kira sebab dia guna um, guna apa? Guna kertas graf. Okay. Kalau N dia satu, maksudnya satu sahaja. Okay. Satu segi empat. Kalau satu segi empat, kita dapat lima puluh empat. Jauh betul. Ha, sebenarnya belum lagi kan? Kalau kita ambil ini pula, kalau N dia adalah sama dengan 4. Luas sebenar adalah 36. Dan kalau kita hasil tambahkan ke 4, 4 segi 4 ini, kita akan dapat 47 unit kuasa 2. Okay, apa kata kalau N sama dengan 8? Kalau N sama dengan 8, hasil, darah, hasil tambah luas segi 4 tepat di bawah lengkung sudah menjadi 42. Ah makin dekat dengan 36. Okey? Nampak tak? Uh, kenapa ini? Okey, kalau n sama dengan 12. Kalaulah ada 12 segi empat tepat ini. Luas dia sudah menjadi 40. Makin dekat sudah kan? Apa kata kalau n sama dengan 16? Nah, uh, kalau anda buka kepada uh, link itu ah, uh, okay, uh, anda boleh uh, scan, uh, ada scan ataupun tekan link yang cikgu bagi. Ha, daripada sini ha, nampak 36. Eh, sorry, 39. Sangat dekat sudah kan dengan 36. Okey, makin banyak ha, makin banyak segi empat tepat, makin tepat jawapan dia. Okey, ini adalah 36. Eh, 39. Sudah dekat dengan 36. Apa kata kalau kita ada sediakan N sama dengan 100? Ha, dia mesti sangat dekat dengan 36 sudah, betul? Boleh faham tak setakat ni? Inilah kenapa kita perlu belajar pengamiran. Okay, salah satu kegunaan setiap kali kita belajar matematik tambahan kita mesti tanya kenapa saya belajar ini kan? Ha, inilah sebab dia. Ha, kalau anda nak jadi engineer, ada siapa yang nak jadi engineer di sini? Kalau nak jadi engineer ini adalah asas kepada anda. Okay, kalau sini ya luas jalo segi empat tepat katakan satu luas itu satu luas ini adalah Del L Del ini adalah maksud yang nilai yang kecil ha? Nilai yang kecil Kalau nilai yang kecil ini uh, L I Kenapa I? Ya? Sebab dia ada uh, nombor 1, nombor 2, nombor 3 Macam tadi kan So kalau kita tambahkan satu, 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 satu itu uh, Setiap satu itu uh, Ini adalah uh, Tinggi dia Tinggi adalah N Yang ini adalah Delta X. Delta X maksudnya nilai X yang sangat kecil ini. Alright, katakan ini adalah 2.1. Ini adalah 2.2. Maka delta X dia adalah sifar perpuluhan 1. Boleh faham tak setakat ini? Ini adalah 1. Nah, kalau kita ambil ini kan, nah, satu saja. So, kita ambil data X, darab dengan tinggi dia. Okay, Ah ha, ini akan dapat satu. Kalau semua uh, yang di bawah graf ini kan, di bawah lengkung ini, kalau kita tambah, ah ha, inilah jadi dia. So y uh, pan Kalau kita nak cari luas jalo segi empat tepat, kalau satu ya satu saja. Ini ya satu saja ah. Ha, ha, dia akan dapat ini panjang darab lebar apa? Panjang darab dengan lebar. Maka kita dapat y i ini ya i adalah bermaksud ke berapa. Pertama ke, kedua ke, macam tu. Okey, seterusnya yang ini, luas N jalur. Ha, tadi kita ada nampak kan kalau N sama dengan 4. Ha, kita ada 4 segi 4 sejak. Tapi kalau ini adalah N jalur segi 4 tepat. Maksudnya dia ada banyak loh. Ha, dia ada banyak. ah, ha. So, dia lebih kurang delta L1 yang pertama. Ha, tadi kita tulis ini I kan? Yang keberapa? Maksudnya yang pertama tambah dengan yang kedua, tambah dengan yang ketiga, sampailah kita tambah yang terakhir sekali. Ha. Maka kita boleh kata sigma dari satu hingga n. I ini adalah keberapa? Ke pertama sehingga ke n. Okey, jumlah dia maka kita akan dapat yi delta x. Okey, sampai sini boleh faham tak? Nah, ha, kalau kita tambah setiap satu, kita dapatlah. Apabila bilangan jalur segi empat tepat adalah cukup besar, iaitu n dekat dengan infinity. Kalau dia dekat dengan infinity, ha, maksudnya sangat banyak, ha, seribu kah, seratus kah, besarlah kan? Maka delta x itu akan dekat dengan sifar. Ha, kalau dia cukup besar, mungkin delta X dia adalah sifar perpuluhan sifar-sifar satu. Ha, sudah sangat kecil kan? Dia adalah dekat dengan sifar. Maka kita boleh kesimpulannya bahawa luas di bawah lengkung, okay, hak delta X dengan syaratnya, delta X dekat dengan sifar. Kalau hat delta X dekat dengan sifar, di mana kita cari jumlah I sama dengan 1 hingga N Maka kita akan dapat yang ini Ini adalah jumlah eh, Luas bawah graf Hai Esmeralda Welcome to the class Okay Kita tadi sudah siap 3.3.2 Sekarang kita masuk Menentukan luas sesuatu rantau Tadi sudah kita belajarkan meneliti So sekarang kita masuk um, luas. Macam mana kita nak cari luas sebenarnya? Nah, ini ya luas rantau di antara lengkung. Ini lengkung dia. Boleh nampak pointer saya tak? Yang warna biru. lain kali saya rasa saya tukar warna lah. Macam tidak nampak kan? Sebab hitam lah saya, tuk, uh, saya guna warna kuning ni. Ha, nah, ini adalah luas. ini adalah lengkung. Okey, lengkung Y sama dengan Fx. Okay, kemudian dengan paksi x nampak tak yang ini hmm kejap mak lah, saya tukar warna boleh faham tak setakat ni ini adalah luas ini adalah lengkung okey lengkung boleh faham tak ah? y sama dengan fx satu lengkung kemudian ini adalah paksi x dan paksi x luas di antara di antara ha di antara sinilah kan dari dari mana? Dari x sama dengan a hingga x sama dengan b. Kalau x sama dengan a, x sama dengan b di sini, katakan ini adalah a, ini adalah b. Ha, nah, nampak tak luas kawasan dia? Ha, nah, inilah kawasan dia. Tak dapat lari mana sudah kan? Di antara lengkung paksi x dan x sama dengan satu eh, a, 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 x sama dengan a, dan juga x sama dengan b maka ini adalah luas kawasan eh, luas rantau di bawah uh, graf lah kita kata okay area below the graph lah ha? kita boleh simpulkan dia adalah del a hingga b okay kalau y maka dia adalah dx kenapa dia dx ya kerana dia lekat dengan x, <laughs> lekatkah? Ya betul kan. Dia adalah pada paksi x. Kalau di atas paksi x, maka sini mesti di x. Nah nanti kita akan belajar kalau di paksi y, maka dia di y lah. Okay. So hari ini kita belajar satu saja yang ini. Ah hari ini anda hanya buat uh, exercise ini ya. Saya nak anda sediakan kertas, sediakan Uh, pen bersedia. Mari kita buat soalan-soalannya untuk hari ini. Mari kita belajar dengan baik hari ini ya. Hari ini kita tidak banyak soalan. Ini adalah soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga adalah cari luas rantau belorek bagi raja berikut. So, apa yang kita nak buat hari ini? Ha, boleh cuba tak? Mm uh -hmm. -huh boleh cuba ataupun ada siapa-siapa yang uh, ingin masuk bersama-sama dengan saya di sini ada yang nak masuk tak masuk ke dalam konti ini dalam studio nah kalau anda nak masuk studio anda klik kepada uh, link yang saya beri ha, dapatlah anda masuk ke studio Okey, cikgu buat satu soalan dengan anda ya. Ha, saya berharap anda belajar. Okey, yang ini daripada tadi kan kita belajar. Apakah rumus dia? Masih ingat tak rumus dia? Hari ini kita belajar satu saja. Kita nak cari luas. Ah, ha, macam mana kita nak cari luas? Inilah rumus yang kita akan guna. mungkin anda uh, tidak ingat lagi ya. So cikgu tulis di sini. Boleh nampak rumus itu? Okey, kalau ini adalah rumus dia, maka kita carilah. Okey, luas luas uh, luas ranta belore adalah sama dengan del a hingga b. Uh, ingat di sini ya, b adalah 4, a adalah 1. Kerana a itu mesti dari kecil hingga ke besar. Okey, apakah Y dia? Y dia adalah 6 per X kuasa 2. Yes, very good. Sudah dapat. Ha, Felix sudah pandai ya. Sudah belajar tak bab ini di sekolah? Long lama sudah belajar kan? So, luasnya adalah ah, ha, daripada sini kan kita kamilkan. Oh, belum belajar. Tapi pandai sudah kamu, Felix? P, negatif 2 tambah 1. Dan kita gantikan nilai nanti. Alright. Ha, belum ya. Ha. Tapi saya nampak kamu orang sudah pandai leh. Ha, tidak susah kan sebenarnya. So, negatif 1. Ya, tengok kamu orang buat lagi cepat kan. So, ini adalah negatif 6 per X ya. Ha? Okey, dari satu hingga empat sekarang kita uh, gantikan nilai. Negatif enam per empat. Gantikan nilai satu. Nah, ha, dalam kelas anda siapa yang paling pandai matematik tambahan? Ada tak pelajar selain daripada SMK long lama hari ini? Kita akan dapat sembilan per dua unit kuasa dua. Okey, ataupun anda boleh tulis 4 dan 1 per 2 unit kuasa 2. Ha, ini jawapan dia. Senang tak hari ini? Hmm, siapa yang dapat jawapan? Ada tak jawapan dengan sama dengan cikgu? <laughs> Susahkah soalan ni? Okey. Sila beri respons ya, tuan-tuan dan puan-puan supaya cikgu tahu adakah anda boleh faham apa yang cikgu ajar atau tidak. Kalau tidak, nanti cikgu cuba terangkan lagi. Okey, kalau tidak respons, maksudnya sudah faham ke? <laughs> Okey, mari kita lihat soalan keempat ini. Nah, untuk soalan keempat, cari luas rantau berlorek. Ha, kita nak cari luas berantau kan? So macam mana? Ha, senang saja hari ini kita buat. Ha, kita cari. Mm -hmm. Boleh? Boleh uh, bagi cikgu jawapan ke? Macam mana kita nak buat? Ha, cikgu bagi formula lah. Ha? Mm -hmm. Kalau ini kita lihat na lah, ini uh, luas ini kita nak nak cari yang mana ini adalah graf dia betul lengkung lengkung ini adalah y sama dengan x kuasa dua tambah dua so kalau kita kata uh, formula dia adalah ini, ya, lengkung dia adalah X kuasa 2 tambah 2 Boleh nampak tak saya guna pen merah Ataupun saya guna pen uh, kuning lebih bagus ke Mana satu yang lebih bagus Okey, kemudian dia dengan paksi X kan Kalau paksi X, di belakang dia adalah DX Okey, kemudian kita cari dari X dia Apakah nilai X dia Negatif 1 dengan 3, betul So, sini negatif 1, sini 3 Then kita boleh cari area ini. Boleh faham tak kenapa kita guna formula macam ini kan? Kalau anda guna formula, anda mesti faham kenapa dan bagaimana kita nak guna. So, kuning nampak madam. Okay, so saya guna kuning ya. Kuning lebih bagus atau putih lebih bagus? Okay, daripada sini saya rasa tak ada masalah sudah. Boleh buat kan? So, kalau dari sini, okay, kita boleh kamilkan. Okey, dua uh, Okey, uh, sekejap mas Setakat ini boleh faham tak? Tak guna kuning ya? Saya so, juga guna kuning ya Yang ini sebelum ini kita sudah belajar Kita boleh pecahkan dia jadi dua Okey, ataupun kalau nak you tidak uh, pecahkan pun boleh Terus buat pun boleh ya Okey, daripada sini kita akan cari X kuasa tiga Okey, dua tambah satu ya. Per tiga daripada negatif satu hingga tiga. Kemudian kita tambah dua X negatif satu hingga tiga. Ha, macam ni Boleh tak setakat ni? Apa nilai yang kamu dapat yang pertama ini? Ha, boleh cari tak? Nah, cikgu nak cek kan? So, kita gantikan nilai 3 kuasa 3 per 3 tolak dengan kita gantikan nilai negatif satu. Ha, ini hanya untuk first part. Ha, yang depan saja. Okay, kita gantikan nilai tiga. Okay, lepas tu kita gantikan nilai negatif satu. Gantikan, gantikan ni ya dengan tiga. Nombor satu kali, kali kedua kita gantikan dengan negatif satu. Okay, setakat ini yang cikgu start ini boleh faham tak? Saya risau anda uh, tidak cakap kerana anda suka terus tidak faham dan tidak mau buat. <laughs> Betul Felix ya, terus dapat 15 untuk bahagian yang pertama. Very good. Okay, kemudian yang kedua, ha samalah ha. kita ganti nilai. Saya nampak Felix saja yang dapatnya, yang lain dapat tak yang lain? Mhm, uh -huh. Esmeralda. Izli Lani betul kan nama nanti saya sebut salah sebutnya. <laughs> kemudian ini kemudian tolak dengan dua uh, ganti dengan negatif satu. Sini saya tekan kalkulator saja maka saya dapat lima belas. Tambah dengan nilai apa di sini? Eh bukan tambah ya? Eh tambahlah kan tambah kan? Uh, ya tambah tambah berapa? Berapa yang kamu dapat ni? Boleh cari jawapan? Negatif 5 per 3. Okey, dapat negatif 5 per 3. Ya, betul sudah. Sini saya dapat negatif 5 per 3. Betul ke? Betul ke? Okey, yang lain dapat jawapan berapa? Si tambah kan? Tu lima per tiga kah? Mm -hmm. Yang lain dapat jawapan apa? Kenapa Felix saja yang jawab soalannya? Ini 6 tambah Oh, okey okey okey. Terus tekan kalkulator sajalah, senang. Bukan tolak kah, cikgu? Oh, sebab saya sudah, uh, saya sudah uh, jadikan dia dua kan? Ha, ataupun salah satu cara lagi Kita boleh buat Dari negatif satu hingga tiga X kuasa dua tambah dua pun boleh juga Iaitu kita buat dia X kuasa tiga over tiga Tambah dua X ha, Terus buat satu kali sajalah Tak perlu buat dua kali So sama dengan kita gantikan Tiga kuasa tiga per tiga Tambah dua kuasa ha, darab dengan tiga Okey Kemudian kita tolak. Ya betul tolak. Saya rasa awak buat macam ni kan. Ha, patutlah tak sama. Sebab jalan kerja dia tak sama. Abah. Okay. Betul kan? jalan kerja anda sama dengan cikgu? Hai Syam. Wow so long time. Never see you. <laughs> How are you? So I will get 15 minus negative 2 and 1 over 3. Betul? So I will get 17 and 1 over 3. Okey, adakah jawapan anda sama dengan cikgu sekarang? Felix? Ya, yeah, Sham. Syam, have you learned this topic? Okey, setakat ini, soalan keempat. Boleh faham tak? Nah, hari ini tidak banyak soalan kita buat. Tetapi saya berharap anda boleh faham setiap soalan yang kita buat. Lima puluh per tiga. Hmm. Jawapan saya salah kah? How about others? What do you get? 50 per 3. Mm -mm. Oh nak belajar juga Ya yeah. hari ini ada susah sedikit lah. Kita belajar pengamiran hari ini So jawapan saya 17 1 per 3 uh, Sini saya kira sekali lagi ya. Mungkin saya salah kot So 9, 9 Plus 6 so 15 And then here I get negative 1 over 3 Minus 2 So I get negative 2 and 1 over 3 Eh saya rasa jawapan saya betul eh And then here is minus and negative, I get positive. So 17 and 1 over 3. Okay, 17 and 1 over 3, I will get hmm, 50. Ka? 17 times 3. 52 over 3 of my answer. Mm -hmm. Mungkin cara tekan calculator kot. Boleh cuba sekali lagi, Felix? Okay, ini adalah soalan keempat. Hmm, I think my answer is correct. Nah, uh, if I wrong, then uh, let me know ah. Uh. Yang lain soalan keempat ini boleh faham tak, setakat Nah, Mai. Okay, seterusnya. Uh, kita belajar ini. Kalau tadi itu adalah asas kan? Okay, sekarang kita fahamkan di sini. Luas rantau antara satu lengkung dengan paksi x Ha? Uh. Okay, bagi suatu lengkung yang dibatasi oleh oh salah tekan. Okay, okay. You make me nervous ah. I thought I'm wrong ah. <laughs> no my thank you Felix. At, at least nah, I got one answer. Mm -hmm. Okay, luas rantau antara satu lengkung dengan paksi X. Ini adalah lengkung dia. Okay, lengkung dia. Nah, samalah dengan tadi kan? Lengkung dengan paksi X kan? Kemudian kita ada um, dari sini ha, Sini, leng, uh, luas dia Dengan dari sini, luas dia ha, Kalau kita nampak di sini, ya, kenapa ada yang di atas, ada yang di bawah Hai You Queen kan nama you? It's okay, never mind I hope you uh, can understand uh. You Queen, can you understand the pengamiran tak? You boleh faham tak pengamiran setakat ini? Jika uh, rantau itu berada di bawah paksi X. Kalau di bawah paksi X, maka nilai bagi hasil kameran adalah negatif. Adalah negatif ha, di sini. Kenapa dia negatif? Kerana dia adalah di bawah. Boleh faham? Ha? Jika rantau itu berada di atas. Kalau di atas, dia adalah positif. Okay, no problem. Okay, kalau dia di atas, positif. Di sini kita dapat positif lah. Ha, kalau dia di bawah, dia adalah negatif. Okay. Boleh faham mas? Kat, uh, contoh lah. Okay, contoh uh, Kalau ini graf dia. Kalau saya kata dari sini. Katakan uh, Sampai ke sini. Ha, uh, ini adalah negatif answer. Ini pun negatif answer. Kerana dia adalah di bawah. Okay, yang ini you akan dapat positif answer kerana dia di atas. Okay? So, luas bagi kedua-dua rantau adalah positif. Kalau kita kira luas, tak ada negatif. Ha? Let's say lah. Let's say ha? Kenapa saya perlu bagi tahu yang ini? Kadang-kadang kita akan buat uh, salah ya. Hmm, sekejap, Okay. Kalau saya dapat yang atas ini, yang atas ini adalah positif 10. Yang ini adalah negatif 5. Yang ini adalah negatif 5. Katakan, eh? Ha? kalau macam itu, kalau nak cari luas kan? 10 uh, tambah negatif 5 tambah negatif 5. Apa yang awak dapat? 10 di atas positif kan? Kalau ini negatif 5, ini negatif 5. Kalau awak tambah semua, awak akan dapat sifar. Adakah luas dia sama dengan sifar? Semestinya tidak. Okay? That's why dalam uh, dalam topik ini, okay, kalau dia adalah negatif di bawah kan, okay? Kita perlu letak modulus, okay? Kerana luas itu tidak ada negatif. Contohnya saya suruh kamu jalan, okay? Ah uh, luas, cari luas. Luas memang tidak ada negatif. Ah, huh? kalau kita sudah, uh, jala, uh, sudah jalan dua langkah, uh, kita tak ada langkah ke negatif. Uh, ada satu orang, dua orang, tiga orang ada negatif orang tak? Tak ada kan. So mesti dalam jawapan positif ya. Ha jawapan dia mesti dalam positif. Okey, seterusnya mari kita buat soalan ni. Ha untuk soalan kelima ini, ha itu yang tadi saya uh, highlight kan kenapa dia perlu buat asing-asing. Okay, yang ini saya pecahkan dia kepada dua bahagian. Bahagian yang warna kuning ini uh, dan juga nanti saya buat na yang warna uh, merah ini, okay? Uh, saya rasa warna putih lebih bagus kot. Kalaulah ini warna putih ya. Okay, saya buat yang warna kuning dulu. Okay. yang warna kuning ini luas dia. Kita tulisan, ha? sama-sama kita tulis ya. Sediakan kertas, sediakan. Uh, pen anda sama-sama kita buat. Okey, dari sifar hingga lima. Okey, dan luas dan graf ini, uh, kita cari luas ini ya. Ini adalah lengkung. Lengkung dia adalah X kuasa 2 tolak 5X. Dengan paksi X ya, paksi X. Uh, ini kawasan yang kita nak cari. So, DX. Kenapa uh, DX? Kerana dia di atas Eh, dia uh, sambung dengan paksi x. Okey sampai sini boleh faham? Ha nah, macam mana kita nak generate uh, formula ini. Saya harap anda faham ya. Kita nak cari luas rantau berlorek kan? Ha? Let's say kita nak buat yang kuning ini saja. Ha dia adalah uh, del. Okey del itu adalah salah satu cara bagaimana kita nak buat nak cari uh, luas. Ha nah, kalau luas itu bukan dalam bentuk yang dalam bentuk yang uh, seragam. Okey, sampai sini boleh faham tak? Berapa orang yang bersama dengan saya sekarang? Sila type your name. Okey, so di sini kita akan jadikan dia macam ini ya. X kuasa 2. Hmm, very good. So yang sini kita boleh buat. Ya, Felix masih ada. 2 tambah 1 kita dapat 3 per 3. Ini sudah pandai kan? Saya berharap anda sudah pandai ya. Yang asas itu anda mesti menguasai. Ha, baru kita boleh belajar ba. Okay. Dan uh, sifat hingga lima. Nah, kalau kita ah uh, pertama kita perlu gantikan nilai lima. Ganti kedua-dua itu dengan nilai lima dulu. Lepas itu kita tolak dengan gantian nilai sifat. Ha, ini tak payah buat pun sudah tahu kan. Cikgu hanya nak tunjukkan bagaimana cikgu buat penggantian. Okey, setakat ini boleh faham. Ana, uh, saya ada berapa orang sekarang? Uh, Felix dengan Thaddeus dan Yuquin. Tiga orang saja? Oh. Elislani, yes, very good. You still with us? Okey, so seterusnya, hmm baru kita ganti nilai. Ah, eh sorry sorry. Ini adalah warna kuning saja kan? Ah, sila tekan jawapan bagi saya. Saya nak anda saya nak tengok jawapan yang warna kuning ini dulu boleh? Tekan kalkulator apa yang kamu dapat di sini? Kamu akan dapat negatif kan sebab dia di bawah bah. Ha, kalau di bawah, kenapa dia negatif ya? Sebab dia di bawah. Kalau dia di bawah, kita dapat jawapan negatif. Betul? Ha. Okay, no problem mm -mm. Later uh, You continue the video and then you send me Your answer ya yeah. Okay, so nah, uh, Sekarang saya gantikan nilai Saya tekan sejak calculator Saya akan dapat Negatif 20 dan 5 Per 6, selamat berbuka Puasa ya yeah. <laughs> Okay, you dapat Berapa? Negatif 1, 2, 5 per 6 Hmm Hmm Yafa saya salahkah? Jadi saya tekan sekali lagi kalkulator ha? Hei, Saya Macam betul lah Ini saya tolak sifar kan Kalau tolak sifar tak adalah So saya dapat negatif 20 10 dan 5 per 6. Ini adalah yang warna kuning. Eh. Ah. Uh, sebenarnya you boleh buat bersama. Tetapi saya pecahkan dia. Saya berharap anda uh, boleh faham. Lah. Negatif 1, 2, 5 per 6 kah? Oh, betul, betul, betul. Yes, very good, very good. Correct, correct. <laughs> oh, because I change it into the mixed number. It's okay, no problem. Ya, yeah, betul sudah. Tania, hmm, dapat cari yang warna kuning kan? Sekarang kita cari yang warna putih. Nah, kalau kita nak cari warna putih, ini adalah luas dia. So, dial dari 5 ke 6. Kemudian, dia punya lengkung, nama dia adalah X kuasa 2 tolak 5X. Alright. Dari 5 hingga 6. Ha, nah, 6 di sini ya. Mana saya punya? Saya pun tidak nampak sudah. <laughs> kemudian, dia adalah pada paksi X. Maka, di X. Ha, nah, boleh cari tak? Yang ini uh, sama lah. X kuasa 3 per 3 tolak 5X kuasa 2 per 2. Okey. Selepas itu kita gantikan nilai 6 kuasa 3 per 3 tolak dengan 5 darab dengan 6 ya. Okey, cikgu hanya gantikan nilai 6 sahaja. Lepas itu baru cikgu gantikan nilai 5. Ha, dengan operasi tolak ya. 5 lima kuasa dua per dua. Okey, sini boleh tekan kalkulator apa yang kamu dapat? Boleh faham tak yang ini? Saya pecahkan dia kepada dua bahagian, okey? Kerana saya nak anda tengok dengan jelas lah yang warna kuning ini. Okey, saya, saya buat seperti biasa. Saya hanya cari kuning saja. Kemudian saya nak cari yang putih. Okey, yang warna putih ya. Eh, mungkin putih susah nak tengok kot. <laughs> Set um, ini yang ini. Yang ini ya, saya uh, warnakan dia hijau sikit. Ha, yang ini. So, saya dapat berapa? Berapa yang kamu dapat? Ada jawapan sudah ke? Okey, tak apa. Yang cikgu dapat adalah 2 dan 5 per 6 unit. Nah, ha, kalau ini adalah luas, ha, dia adalah unit kuasa 2 ya. Nah, ha, ini adalah warna putih dan ini adalah warna kuning. Okey. Sekarang dia nak cari luas ranta belorek kan? So, kita perlu tambah yang kedua-dua dia. Nah, ha, kalau kita nak cari luas, nah ha, kita ambil yang warna kuning itu tambah dengan yang warna hijau ini kan? So, yang ini kita dapat negatif 25 per 6. Tambah dengan 2 dan 5 per 6. Betul Nah, tidak ya. Untuk bahagian ini kita perlu Nah, kita perlu moduluskan dia. Kenapa kita modulus? Kerana dia adalah bahagian yang sama. Eh, sorry, bahagian yang negatif ya. Ha, uh, kita sudah tahu luas itu memang tidak ada negatif. Okey. Uh, lepas modulus kita boleh dapat 20 dan 5 per 6 tambah dengan 2, 5 per 6. Maka saya akan dapat 23 dan 2 per 3 unit kuasa 2. Hey, betulkah jawapan anda dengan cikgu? So, ini adalah kita cari luas rantai Belore bagi gambar raja yang ada negatif dan positif. Okey, saya tunjukkan satu lagi cara untuk soalan ini. Saya boleh terus buat sahaja. Mm -hmm. Sifar hingga 5 x kuasa 2 tambah 5x dx tambah dengan 5 hingga 6. Ha, nah, pun boleh juga ya, cara ini tak ada masalah. So, anda boleh buat seperti biasalah. Okey, x kuasa 3 per 3 tolak dengan 5. X kuasa 2 per 2. Okey, saya ganti dengan sifar dan 5. Kemudian, saya uh, kamilkan bahagian ini. Nah, selepas saya kamilkan, Kemudian saya gantikan nilai ha, uh, 5 hingga 6. Nampak tak? Sifar hingga 5. Yang ini 5 hingga 6. Ha, uh, lepas kita ganti nilai, saya dapat uh, uh sini yang saya perlu modulus lah sebab daripada gambar raja, saya sudah tahu dia adalah uh, negatif. So, saya akan dapat negatif 25 per 6 tambah dengan 25 per 6. Ha, sama lah, kita akan dapat jawapan yang sama. 23 dan 23 unit kuasa 2. Ha, kenapa kuasa 2? Sebab dia adalah luas. Okey, sekarang kita masuk kepada soalan 6. Boleh cuba buat. Soalan 6 ini sama dengan soalan 5 ya. Okey, um, saya uh, sama juga. Saya jadikan dia dua bahagian ya. Ini adalah yang warna kuning. Okey. Daripada ini, okay, daripada 2 hingga 6. Tengok luas dia dari x, x kita tengok x dia 2 hingga 6 kan. Kemudian dia punya uh, rumus adalah x x tolak, eh, 6 tolak x. Sebab dia adalah pada paksi uh, bersambung dengan paksi x, maka dx. Okey, kemudian satu lagi adalah bahagian yang ini. Okey. Ini adalah del 6 hingga 8. Kenapa 6 hingga 8? X dia 6 dan X dia adalah 8. Okay. So, sebab kita ambil uh, X kan. So, DX lah. Kemudian fungsi dia, luas ini, eh, uh, lengkung ini adalah 6X tolak X kuasa 2. Ha, cikgu ganti, uh, cikgu darabkan sejarah, kembangkan dia sejak. Okay, sampai sini boleh faham ya? Kemudian yang ini, uh, ok tak apalah cikgu buat sejak. 6x tolak x kuasa 2 dx. Tambah dengan uh, 6 hingga 8. 6x tolak x kuasa 2 dx. Nah, cikgu hanya kembangkan dia saja. Cikgu tidak buat apa-apa untuk langkah ini. Kemudian, nah, barulah cikgu kamilkan. Selepas kamilkan, nah, uh, ini adalah 6x kuasa 2 satu tambah satu, dua per dua. Tolak dengan X kuasa tiga per tiga. Okey, daripada dua hingga enam. Okey, tambah dengan daripada, eh sorry, daripada enam pula. <laughs> Okey, so saya akan uh, kamilkan sama enam X kuasa dua uh, atau um, per dua. Tolak dengan X kuasa tiga per tiga. Ha, boleh buat shortcut jugalah. Ha? Ha, sebab kamu tak pandai kan. So, sini adalah hmm, 3x kuasa 2 tolak dengan x kuasa 3 per 3. Daripada 2 hingga 6. Kemudian tambah dengan 3x kuasa 2 tolak dengan x kuasa 3 per 3. Ha, cikgu buat panjang lebar ya. Ha, saya... Um, uh, Kenapa cikgu buat panjang lebar? Ha? Sebab saya risau. Manalah tahu ada pelajar yang masih kurang faham kan? saya berharap langkah-langkah yang saya hmm, panjang lebar ini dapat membantu anda. Ha ini saya hanya gantikan nilai 6 sahaja. Alright. Yang ini ya. Okey, nanti saya buatnya hmm, macam ni. Okey, tolak dengan 3 saya ganti dengan 2. Ha tadi saya ganti dengan 6 kan? Sekarang saya ganti dengan 2. Ha macam panjang lebar pula kejadian kan? actually dia simple saja sama saja kita buat seperti tadi kemudian kita tambah ha untuk yang ini hmm, sebab saya sudah nampak dia adalah negatif so cikgu tambahkan modulus dia ha semestinya jawapan adalah negatif kan tapi luas memang tidak ada negatif so modulus dia hmm, adalah saya ganti ya sekarang, saya ganti dengan nilai 6 dulu. Okey. Hmm, dan tambah tolak. Okey. Adakah anda sedang buat? Ha, nah, buat bersama-sama dengan cikgu ya. <laughs> saya berharap anda belajar. Yang penting anda mesti buat. Kalau tidak buat, susah kita mau belajar tau dalam matematik tambahan ini sebanyak kita banyak kita buat dan cuba fahamkan barulah kamu dapat belajar barulah dapat anda menguasai matematik tambahan dengan baik eh bukan 8 kah, cikgu ah betul juga oh thank you Felix Salah cikgu tulis ni. Ayah, ha, nasiblah. Baik. Felix bagi tahu cikgu ya. Ini adalah lapan. Kalau tidak, nanti lepas saya habis buat baru saya tahu saya salah ya. Tiga, <tikasih> enam, kuasa dua. Tolak dengan enam, kuasa tiga. Ha, itu biasa. Kalau dalam matematik tambahan ini, memang selalu kita... So, dia terlalu panjang bah. Kadang-kadang kita nak tekan kalkulator pun, eh, ha, salah tekan kan? Okey. Nah, sini you tekan saja kalkulator. Boleh kan? Apa yang saya dapat nak adalah macam ni. Ha, nah, you check ah jawapan saya tengok betul kan? Adakah sama dengan jawapan kamu? Nah, ini adalah yang pertama. Kemudian ini adalah modulus ah, ha? modulus ah. Jangan lupa modulus tau. Kalau ni tidak ada modulus, nanti jawapan kamu memang tidak sama oh. Okey, daripada sini saya tekan kalkulator saya dapat yang macam ini. Betul kan jawapan kamu? Ha, kalau sini modulus nah ha, dia akan jadi positif ha. So you boleh tekan kalkulator 80 per 3 Tambah dengan 44 per 3 Kenapa tambah? Selepas modulus dia adalah negatif akan jadi positif Ha, tak ada simbol negatif sudah lah. Ha, sudah modulus ah. Ha? Sebab kita sudah tahu luas itu tidak ada negatif. So jangan risau ya. Okay, adakah jawapan anda sama dengan cikgu? So untuk soalan macam ini yang ada positif, yang ada negatif. Boleh faham tak setakat ini? Okay, untuk soalan ini saya nak anda buatnya dan hantar kepada cikgu. Boleh? Ha, ini uh, kalau nak Sell in your MX uh, Mesti banyak belajar ya Oh tak boleh ini soalan saya mesti uh, Terangkan sedikit lah sorry Okay untuk ini kita uh, Kalau kita nak guna formula ini kan Kita perlu tahu yang ini adalah Sifar kita sudah tahu dia adalah sifar Sini adalah sifar kan Tetapi ini apakah jawapan dia Saya tidak tahu lagi kan So saya perlu cari Apakah nilai X dia Boleh faham tak? Cari luas rantau Beloroi bagi raja yang berikut kalau kita nampak raja ini, kita tahu yang ini. Tak ada masalah. Kita sudah tahu. Ini adalah rumus dia. Betul? Ini adalah daripada sifar sampai ke berapa. Ini kami tidak tahu. Kami perlu cari titik ini ya. And then ini adalah pada paksi X. Maka DX lah. Okay. Um, saya tulis di sini ya. Daripada sifar sampai ke berapa. Saya belum tahu. Saya tahu Rumus dia adalah 2 tambah X Tolak X kuasa 2 Dan saya tahu dia adalah pada paksi X Maka DX So saya perlu cari nilai ini dulu ha, Masih ingat tak macam mana kita nak cari nilai itu? Ha, mari kita lihat Ini adalah pada paksi X Kalau pada paksi X Dia adalah Y dia mesti sama dengan sifar So apakah nilai X dia? Ha, kita sudah ada rumus yang diberi Sebab dia adalah pada lengkung itu ini ya, setiap titik pada lengkung itu, ha, let's say di sini kan, di sini kan, di sini kan, pada setiap titik itu, dia menggunakan formula ini. Sama ya? So, kalau kita sudah tahu nilai, ni, ni ya, nilai X dan nilai Y dia adalah sifar. So, boleh tak kita cari nilai X dia? Macam mana kita nak cari nilai X dia? Kita gantikan nilai Y kita sudah tahu nilai dia adalah sama dengan sifar. Kenapa? Kerana ini adalah X, ini adalah Y. So, kita gantikan titik ini ke dalam persamaan. Okey, nilai Y saya sudah tahu dia sifar. So, 2 tambah dengan X tolak X kuasa 2. Ha. Kalau tak suka negatif kan, cikgu biasa suka buat macam ini. Supaya senang lagi faham Ba. Okey, daripada sini saya boleh tentukan nilai X saya. So, 2, 1. Negatif 2 tambah 1 dapat negatif X. So, ini X adalah sama dengan negatif 1. O, X sama dengan 2. Okay. You rasa titik B ini adalah negatif 1 atau 2? X yang kita dapat cari adalah negatif 1 ataupun X sama dengan dua kan, so daripada sini, apakah nilai b? Ha, boleh beritahu cikgu? ya, kenapa dua? kenapa dua? kerana dia di positif kan, so ini adalah dua dan ini adalah negatif satu, okay? so kita sudah tahu yang ini adalah dua, ha, maka boleh buat loh, okay? saya uh, boleh tak anda selesaikan soalan ini dan hantar kepada cikgu nombor tujuh Ya, mesti buatnya. Lepas anda buat, anda tangkap gambar dan hantar ke dalam telegram. Okey. Telegram cikgu ada cikgu beri di bawah description. Nah, anda tekan link description boleh nampak tak? Ha, nah, dalam graf itu ada satu description, nah, ada satu arrow kan turun bawah itu. Ha, nah, hantar jawapan anda kepada cikgu di t.me slash Pang Hui Ju. Itu uh, telegram saya. Okay, you boleh tekan sana dan hantar kepada cikgu ya. Okay, soalan ke-8. Hmm, ini adalah soalan yang terakhir. Okay, untuk soalan ini, hmm, boleh faham tak setakat ini? Adakah dia terlalu susah? Ha, mungkin susah kan? Ya, uh, sampai sini kan, that's why ramai uh, pelajar rasa uh, pengamiran dengan dengan pembezaan sangat susah lah, cikgu Ya, yeah, that's why saya kata uh, untuk excel in this topiknya, anda mesti belajar uh, mesti pandai buat yang asas dulu. Ha, kalau anda sudah pandai asas itu, baru anda dapat belajar dengan senang. Okay, untuk ini sebab dia ada dua bahagian, okay? Ha, dia sama dengan soalan tadi, nombor 8. Mm -hmm. Okay, Okey, untuk ini kita perlu cari nilai ini dulu. Mm -hmm. Apakah nilai ini dengan nilai ini? Sebab kita sudah tahu ini negatif 3 hingga berapa. Ha, kita nak cari luas ini, kita perlu guna ha, negatif 3 hingga berapa. Ha, kita tidak tahu kan. Dan luas ini, okay, ini ya, lengkung ini adalah 4 tolak x kuasa 2. Dan dia adalah di atas, eh, bersambung dengan paksi x. Maka dx lo, Okey, so boleh tak cari uh, titik ini? Hmm. Y sama dengan 4 tolak x kuasa 2. Okey, kemudian kita gantikan nilai sifar pada y. Kerana pada titik ini, nilai y dia adalah sama dengan sifar di sini. Ha, di sini ba boleh nampak tak? Hmm, mungkin tak nampak kot. Ha, kalau dia di sini, okay, paksi X. Ha, kalau di sini paksi X, semua titik pada paksi X, Y dia mesti sama dengan sifar. So, sifar sama dengan 4 tolak X kuasa 2. Maka sifar sama dengan, hmm, ok. saya rasa ini adalah yang bab, anda belajar ini semasa anda tingkatan 2 kan? Ha, masih ingat tak? Saya rasa tak ada masalah lah. Ha, Pelajar-pelajar MX ini memang terror kan? Okey. Ini adalah, uh, actually ini adalah X kuasa 2 tolak 2 kuasa 2. Okey. Uh, ha, ini adalah salah satu cara kita boleh buat X sama dengan negatif 2 ataupun X sama dengan 2. Okey. Okey. Ha, alternatif ha, apa yang you pernah belajar. Ha? X kuasa 2 tolak 4 sama dengan sifar. Ini adalah X kuasa 2 tolak 2 kuasa 2. Ha, kalau ini A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Maka kita boleh kata dia adalah A tambah B dengan A tolak B. Ha, masa ingat tak yang ini? Ha, kita boleh dapat tahu bahawa ini adalah X tambah 2. X tolak 2 sama dengan sifar. Ha, masih samalah. So kita tahu X adalah negatif 2 atau X sama dengan 2. Okey ya? So ini adalah jawapannya negatif 2 dan ini adalah 2. Kerana dia di sebelah kanan uh, sifar. Positif Ini adalah negatif 2. Okey, seterusnya kita boleh teruskan. Hmm, kita nak cari luas kawasan belorek. So daripada sini... Uh, negatif 3 hingga 2 4 tolak X kuasa 2 DX tambah dengan daripada 2 hingga 4, 4 tolak X kuasa 2. Hmm. Boleh dengar tak sekarang? Ada tak suara saya hilang sudah uh, dari beginning of the lesson enggak? Oh, saya tidak perasan. Ah. Ha, boleh sudah. Okay, very good. So, sampai sini boleh ganti nilai sudah kan? Ha, saya percaya anda mesti sudah pandai dah. Tolak dengan 4 kuasa 3. Kalau anda banyak-banyak buat soalan, ha, mesti boleh pandai. Ha, semua orang boleh pandai matematik tambahan. Asalkan usaha anda. Ha, jangan pandang rendah kepada diri sendiri. Kalau kita rasa kita rasa sus, uh, kalau kita rasa soalan ini susah, uh, boleh cari soalan okay, supaya kita banyak buat latihan, barulah kita akan jadi uh, lebih mahir ya. Okay, tekan uh, boleh cuba tekan kalkulator, tengok jawapan anda sama tak dengan cikgu. 16 kemudian tolak 64 per 3 tolak 8 tambah 8 per 3. Okay, masih saya letak modulus ha, kerana ini adalah um, negatif. Ha, nah, kalau kita sudah tahu negatif, ha, terus kita boleh letak modulus saja. Okay, apa yang anda dapatnya? Sini saya dapat negatif 2, 1 per 3. Tambah dengan oh no, uh, modulus ah, ha? tambah dengan modulus negatif sepuluh dua per tiga. Ha, selepas itu saya um, keluarkan modulus. Ha, barulah saya dapat jawapan dalam negatif. Eh sorry dalam positif. So saya dapat tiga belas unit kuasa dua. Betul tak jawapan anda dengan Cikgu? Okay, so kerja hari ini satu saja. Okay, uh, untuk soalan satu hingga lapannya, okay, uh, saya nak anda buat, uh, you, ha you sudah buat kan? You hanya tangkap gambar dan hantar kepada cikgu dalam telegram. Alright, daripada telegram, cikgu akan semak jawapan anda. Okay. Yang penting anda mesti belajar. Alright, Nah, uh, mesti belajar ya, jangan putus asa. Matematik tambahan ini bukan susah seperti yang anda fikir, asalkan anda berusaha, mesti boleh menguasai dia. Hari ini kita hanya menguasai satu saja, menentukan rantau antara suatu lengkung dengan paksi x. Uh, boleh tak? Setakat ini. Boleh ya. Okey mari kita semak ha? Ha, Untuk ini Adakah anda sudah menguasai eh? Adakah anda sudah menguasai Menyiasat dan menerangkan Perkaitan antara Hat bagi hasil tambah suatu uh, Luas segi empat tepatnya Dengan luas di bawah lengkung ha, Kenapa? Kita cari uh, Setiap uh, segi empat itu kan Yang kecil-kecil Okey, kalau n itu adalah infinity, maka kita boleh dapat yang ini. Okey. So, yang akhir sekali, kita hari ini kita belajar dua perkara saja kan? Satu kita buat macam uji kaji kan? Ah, ha, ini boleh ha, gerak-gerakkan Gelongsor itu. Ah, ha, tengok apa yang ah, ha, beza dia, kan? Ha, ah, semakin dekat dengan 36 nanti. Yang kedua, kita belajar menentukan luas suatu rantau. Okey, luas satu rantau itu kita guna yang ini. Baik, ini warna apa? Ha, masih ingat daripada A hingga B, Y dia, kemudian DX. Ha, macam mana kita belajar? Ha, kalau ini adalah mm, luas dia. Yang first kita tengok, ah ha, kalau ini adalah fungsi, ha, kita ambil fungsi ini ya. Okey, kemudian daripada, daripada fungsi ini, mm, oh sorry ya, macam complicated pula. Siapa yang boleh menguasai bab ini sudah? Ha, apa yang kita belajar ini? Yang penting kan kita belajar. Ha, daripada A hingga B. Ha, katakan ini adalah rantau dia. Ini adalah fungsi dia. Dan ini adalah paksi X dia. So, kita gunakan paksi X, DX di sini. Kenapa Y? Kerana ini adalah lengkung Y. Alright. Ha, dalam bentuk X lah. Okay, that's why kita uh, tak mau tulis y, kita boleh tulis fx dalam fungsi fx. Ha? Kemudian dari a hingga b. Ini adalah a, ini adalah b. Maka kita boleh cari luas rantau berlorek ini. Okay, ini adalah apa yang kita belajar setakat ini ya. So, setakat sini sahaja. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia bersama kelas pada petang ini. Dari awal sehingga ke saat ini. Diingatkan sekali lagi, jangan lupa hantar kerja anda kepada cikgu dalam telegram untuk cikgu semak jalan kerja anda. Demi kecemerlangan matematik tambahan untuk anda semua yang rajin belajar ini. Sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung hari ini, sila klik tekan eh, butang subscribe dan aktifkan ikon loceng supaya kamu tidak terlepas sesi kelas yang seterusnya. Sekiranya kamu suka dengan apa yang dipelajari hari ini, sila klik like dan share kepada rakan-rakan di media sosial kamu untuk sebarkan ilmu dan beroleh kebaikan di atas perkongsian tersebut. Jumpa lagi di kelas seterusnya. Bye!